Orang tuh panggil dia sama orang-orang. Enemies ahead. Mana dia? Kiri pak lo. Tiga. Kapal lo. Token bot mati dia. Rata. No, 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 bot. Mesin siapa? Enemies ahead. Enemies ahead. Rata. Oh ya. Masak lu. Ah, cuman. Tanya adik kan kalau tuan-tuan tengah faham. Aku dah tak letak. Eh, aku dah tak letak ramai ni sakit ni. Apa ni? 80. Yang pakai iPhone 11 saja. Ganti 80. Ini kali par. Apa lagi? Bueno, entra tú, Iván. Tú, Iván. Laga. Por lento, por lento. Acá me entro, por ahí. Watch out. Enemies ahead. Loma, loma, loma. Dira, suave. Dira. Tiro, tiro, gay, tiro, gay. Duaro, duaro, duaro. Duaro, duaro. Lepas tu, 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 lepas
¡Ay! Enemies ahead. Venga. Festival 2, ¿qué es lo que pasa? ¿Qué es lo que enemies ahead. Yeah,
Udah siap. Baru mau mirahnya. Pan. Oh, ikan di konten apa ya? Kena chicken. Oke. Gak apa-apa. Watch out. Judul kontennya full bahasa aja. Hello, Winan, bro. Filter. Punya talur aja mau kakek ada. Lagi. Apa ni, man? Kenapa nak buat repair dulu, mentah? Kapal lo. Aku baru kena mat. Drop kena far. Baca je dah. Drop kena kering gitu. Drop tak ino. Mark the location. Di situ yang dah kena. Bak pakai ya, bak pakai ya, bak pakai ya lo. Mark the location. Okey okey. Ateri, ateri. Anjing bomnya mentar. Anak mau. Jurus proton to proton. Mau kayak di mana? Pahil luar zon, pahil luar zon. Dua lawan siapa? Dua lawan siapa? Konten, Pak. Dan dua. Boleh, Bang. Bab. Mengalir. Kunin nom. Kunin kapan? Kunin. Enggak pakai. Kiri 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 kan. Ini dia. Nah, zero itu. Udah Juan, zero itu. Kenapa yang gini ya gitu? All to not. Sendiri di red zone terakhir. Mana nanti bak bro, saya gak kill.